kawasan Leno pula. Hey, ha. Kawan-kawan Maria. Okey, ni di mana kanak-kanak di bawah baby di bawah apa? 3 bulan. Kawan-kawan Maria. Lamanya Lena. Tak peduli dah. Mana Lena, Maria? Okey, program yang kita buat ni tengok. Kak Long kawasan Leno pula. Hey, ha. Kawan-kawan Maria. Okey, ni di mana kanak-kanak di bawah baby di bawah apa? 3 bulan. Kawan-kawan Maria. Yeah.